legakan batuk ibu mengandung dengan cepat. Hai, saya Aziz dari Haziada Blogspot. So, hari ni Aziz nak share dengan anda cara atasi batuk untuk ibu mengandung dengan lebih cepat. So, macam yang kita tahu bila mengandung, so macam setengah doktor memang dia tak bagi ubat batuk dah pada ibu kan. Sebab ubat batuk ni dia sebenarnya bahan kimia dia memang agak kuat. Jadi ada setengah ubat ibu mengandung tak boleh ambil sebab dia akan membahayakan baby dalam perut lah. Dan juga kalau ada ubat yang boleh ambil pun macam jenis light dan kadang-kadang dia tak memberi kesan sangat lah ataupun tak memberi kesan dengan cepat. So, macam mana kita nak buat? Okey, salah satunya memang Aziz cadangkan anda amalkan Omega Guard. InsyaAllah dengan Omega Guard ni dia membantu melancarkan pengaliran kahak, melegakan tekak dan menghilangkan batuk anda dengan lebih cepat InsyaAllah. So, kalau anda nak tahu lebih lanjut mengenai Omega Guard ni, boleh hubungi Aziz di 016-352-4104. So, Aziz akan ajar anda cara yang betul untuk amalkan Omega Guard ni untuk mendapatkan kesan yang terbaik untuk anda. Sekian, terima kasih.